Assalamualaikum dan salam sejahtera di Petik Suri Tangkai Berduri Umai Kesini Persembah Diri Terus bersama saya Umar Wahid dalam 15 Minit MMTV edisi 26 Mei 2025 Kita ke berita utama Pencapaian satu dekad sejak penubuhan komuniti ASEAN memberi semangat dan keyakinan baru kepada rantau ini Menerusi satu kenyataan di laman X, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata pencapaian tersebut dicerminkan oleh daya tahan luar biasa meskipun dunia kini semakin kompleks dan penuh cabaran. Ujiannya mengambil kira peralihan dalam susunan geopolitik dan sistem perdagangan global kini beliau memaklumkan bahawa pemusatan ASEAN dan persaudaraan antara negara-negara anggota penting untuk terus bersatu menghadapi cabaran yang ada ini secara bersama. Sementara itu menyentuh penganjuran sidang kemuncak ASEAN GCC China yang pertama, beliau berkata ia adalah cerminan kejayaan dalam membentuk semula corak kerjasama sejajar dengan realiti dunia multipolar hari ini. Beliau turut menyatakan pagaan Malaysia kepada dukungan semua pihak dalam memastikan bahawa kepengurusan ASEAN kali ini dapat membawa semua ke arah pertumbuhan yang adil dan mampan serta daya tahan yang berterusan. Malaysia mahu menggerakkan ASEAN sebagai sebuah pasukan besar dalam menangani ancaman keselamatan, keamanan, perubahan iklim dan tekanan ekonomi tanpa menyisihkan mana-mana negara ahlinya. Hal ini dibuktikan dengan komitmen Malaysia tanpa berpelah bagi dalam memperoleh persetujuan bersama oleh negara ahli ASEAN iaitu Thailand, Filipina, Indonesia, Vietnam, Laos, Kemboja, Myanmar, Brunei dan Singapura bagi menyiapkan visi komuniti ASEAN 2045 masa depan kita bersama. Visi Kopriti ASEAN 2045 bukanlah dokumen simbolik semata-mata sebaliknya ia merupakan permulaan usaha secara kolektif untuk masa depan rantau ini bagi 20 tahun akan datang supaya sentiasa aman, berdaya tahan dan berpaksikan rakyat. Menteri Luar Negeri Datuk Seri Muhammad Hassan berkata visi Komuniti ASEAN 2045 membawa aspirasi berani dengan menjadikan rantau ini sebagai sebuah komuniti berdaya tahan, inovatif dan berorientasikan rakyat. Usaha berterusan Malaysia dalam mengemudi ASEAN sebagai pengurusi ASEAN 2025 ke arah kebersamaan boleh dilihat menerusi iltizam Perdana Menteri Datuk Seri Anak Ibrahim yang komited untuk mengembalikan keamanan di rantau ini dengan memainkan peranannya ke arah mencari penyelesaian konflik di Myanmar. Jika dilihat daripada agenda mesyarat pegawai-pegawai ASEAN SOM yang dilaksanakan kemarin, dua daripada mesyarat dilaksanakan adalah berkisahkan mengenai isu konflik di Myanmar, khususnya membabitkan pelaksanaan konsensus lima perkara 5PC yang menjadi titik rujukan ke arah perdamaian. Kerajaan Johor memberi jaminan penduduk kampung Melayu Majidi di Johor Bahru tidak akan kehilangan pajakan terhadap tanah kediaman mereka. Menteri Besar Datuk On Hafiz Ghazi berkata pihaknya berjanji tidak bersikap zalim atau mengambil hak rakyat termasuk melibatkan perkampungan tradisi Melayu di kawasan bandar. Jelas beliau status pajakan tanah bukan bentuk penafian tetapi pegangan yang sah di sisi undang-undang dan ia termasuk memberi hak milik penuh kepada pemilik untuk mewariskan, menjual dan membuat pembangunan tertakluk kepada syarat. On Hafiz dan juga Ali Dewan Undangan Negeri Adun Macap turut meminta agar pemilik tanah di kawasan terlibat segera membuat permohonan pembaharuan pajakan. Tambahnya tanah rizab Melayu akan terus dilindungi dan tidak boleh dipindah milik kepada bangsa lain sebagaimana termaktub dalam Enakmen Rizab Melayu Johor. April lalu media melaporkan lebih 40000 penduduk kampung Melayu Majidi berdepan dilema apabila permohonan menukar status pajakan 99 tahun tanah kediaman daripada tanah rizab Melayu TRM kepada hak milik kekal tiada maklum balas. Kementerian Pendidikan KPM sedang menyiasat insiden seorang guru didakwa memalukan seorang murid sekolah rendah sehingga memberi kesan emosi terhadap kanak-kanak terbabit. Menteri Fadlina Nasidik berkata perkara itu amat dikesali lebih-lebih lagi rakaman berkenaan turut tersebar dan memberi kesan kepada masyarakat. Katanya KPM akan mengambil tanggungjawab sepenuhnya bagi memberi tumpuan kepada isu ini. Dalam pada itu pihaknya turut meminta Ketua Pengarah Pendidikan Datuk Azman Adenan untuk memperhalusi perkara ini dengan lebih serius kerana ia membabitkan integriti dan etika seorang guru. Terdahulu itulah video seorang murid sekolah rendah dimarahi beberapa guru di kantin sekolah sebelum dipaksa untuk mengaku perkara yang tidak dilakukannya. Buat semua peminat ungu di Malaysia, inilah momen yang anda nanti-nantikan. Kumpulan muzik dari Indonesia ungu bakal kembali ke Kuala Lumpur sempena ulang tahun ke-29 menerusi konsert Symphony of Ungu. Konser ini bakal menampilkan sentuhan orkestra istimewa oleh JP Denny dan Ungu berjanji akan memberikan persembahan yang penuh emosi dan bertenaga eksklusif untuk peminat di Malaysia. Lagu-lagu kegemaran seperti Cinta Dalam Hati, Percaya Padaku dan Andai Ku Tahu pasti akan menghidupkan semula kenangan indah kita bersama. Konser ini bakal berlangsung pada 12 Julai 2025 bertempat di Plenary Hall KLCC pada pukul 8 malam. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga bermula serendah RM288 di www.tickettu.com.my. Kita kembali lagi. Bermula hari ini, semua wanita hamil warga negara Malaysia boleh mendapatkan vaksin kombinasi tetanus difteria pertussis Tdap secara percuma. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata vaksin itu boleh didapati di semua fasiliti kesihatan primer Kementerian Kesihatan KKM yang menyediakan perkhidmatan kesihatan ibu di seluruh negara. Jelasnya, inisiatif pemberian vaksin itu bertujuan memberi perlindungan awal kepada bayi baru lahir yang terdedah kepada komplikasi pertussis atau batuk kokol sebelum melengkapkan jadual vaksinasi. Sementara itu kajian antarabangsa menunjukkan tideb ini selamat untuk diberikan kepada ibu mengandung pada usia kehamilan antara 28 hingga 32 minggu dan berkesan tanpa meningkatkan risiko kepada ibu atau bayi. Pelawak Yasin Senario memberitahu dia bakal pulang ke tanah air sebelum sambutan Aidil Adha. Menurut Yasin ketika ini dia masih berada di Jeddah Arab Saudi dan akan menaiki penerbangan untuk pulang ke negara ini sebelum 6 Jun depan. Berkongsi perkembangan terkini itu melalui sebuah sesi siaran langsung di TikTok, Yasin turut memberitahu isterinya Farah Wahida Maharidan 46 bersama anak mereka turut berada di Jeddah bagi mengiringi kepulangannya ke tanah air. Dalam masa sama Yasin turut menafikan dirinya meng hilangkan diri, sebaliknya sedang bercuti selepas sekian lama bekerja Pada sesi yang berlangsung selama setengah jam itu, Yasin menjawab pelbagai soalan daripada peminat, namun dia tidak memberikan sebarang respon terhadap pertanyaan sama ada sudah dibebaskan atau tidak. Sebelum ini, pelawak itu dilaporkan menjalani hukuman penjara selama enam bulan di Jeddah Arab Saudi sejak Oktober tahun lalu atas kesalahan memiliki bahan terlarang iaitu dadah jenis ganja Berita dunia, pengetua sebuah sekolah di wilayah Sumatera Utara, Indonesia digantung tugas selepas menyiarkan rakaman video memaparkan dirinya menari ketika sekolahnya ditenggelam ditenggelami banjir. Kejadian berlaku di Sekolah Rendah Negeri 3 jumpa daerah Karo baru-baru ini. Rakaman video tular di media sosial memaparkan pengutuk itu bersama tiga lagi guru berjoget sambil memakai pakaian seragam kaki tangan kerajaan di pekarangan sekolah yang dinaiki air. Susulan video itu, pengutuk terbabit digantung tugas oleh Pejabat Pendidikan Karo kerana melanggar peraturan. Ketua Pejabat Pendidikan Karo berkata tindakan itu hanya sementara dan sekiranya semua peraturan dipatuhi selama tiga bulan, beliau akan di dibenarkan kembali bertugas. Sebuah syarikat perbankan di Meksiko menerima kecaman ramai selepas memaksa seorang warga emas yang uzur pergi ke salah satu cawangannya bagi melakukan pengesahan identiti. Kejadian berlaku di cawangan bank BBVA di Oaxaca melibatkan Fidelia Vasquez Nuno berusia 96 tahun yang menghidap pelbagai penyakit kronik dan suka bergerak. Menurut anaknya Jibril Ayala, pihak bank tetap memaksa ibunya hadir walaupun dokumen rasmi, surat kuasa wakil dan wakil sah telah dikemukakan atas alasan kehadiran fizikal adalah syarat untuk mengaktifkan semula pencik. Susulan itu, keluarga Nuno telah memfailkan aduan kepada Suranjaya Hak Asasi Manusia Kebangsaan dan beberapa agensi lain bagi tindakan lanjut. Kemas kini, pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran merangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita Ekonomi, Universiti Teknologi Mara UITM memecahkan empat kolej pengajian yang digabungkan sebelum ini kepada 10 fakulti dalam usaha memperkasakan setiap program terlibat. Naib Chancellernya Prof. Datuk Dr. Syahrin Sahib berkata, langkah strategik itu bermula 1 Mei lalu terutama yang melibatkan fakulti kejuruteraan. Ujarnya, langkah itu juga bertujuan memantapkan lagi program yang ditawarkan sesuai dengan keperluan semasa di mana UITM komited untuk melahirkan graduan yang berkualiti dari segi pengetahuan, kemahiran dan perwatakan. Dalam pada itu jelasnya kadar keboleh pasaran graduan UCT tersebut ketika ini adalah 92%. Katanya UITM akan terus mengambil pelbagai inisiatif dalam memastikan graduannya akan mendapat pekerjaan dalam tempoh 6 bulan selepas menamatkan pengajian. Grade kuasa ASEAN APG menjadi teras utama perdagangan tenaga rentas sempadan yang mampan dan bersepadu di rantau ini. Namun begitu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, sumber tenaga seperti hidro, solar dan angin tidak diagihkan secara sekata menyebabkan keperluan rangkaian kuasa yang lebih tersusun demi manfaat bersama negara anggota. Sehingga kini, tujuh sambungan rentas sempadan telah beroperasi termasuk projek LTMS PIP yang melibatkan empat negara sementara Malaysia aktif dalam pertukaran tenaga dua hala dengan Indonesia, Singapura dan Thailand. Dalam perkembangan terkini, pada Disember 2024, Malaysia memulakan ekspor tenaga hijau ke Singapura melalui platform ENEGEM. Berita Sukan Faisal Halim, Faisal Halim Berazam membalas kepercayaan Ketua Jurulatih Peter Klamoski selepas dipanggil ke latihan Pusat Skuad Harimau Malaya buat kali kedua. Sudah bersedia sepenuhnya, Faisal turut memberitahu dia akan memberikan yang terbaik selain mahu mencari semula rentak permainan serta melupakan pengalaman pahit lalu. Mengenai saingan di posisi lamanya, Faisal menyerahkan kepada ketua jurulatih untuk membuat keputusan namun menegaskan akan berusaha keras dan sentiasa fokus membantu skuad Harimau Melayu mencapai prestasi terbaik. Malaysia dijadualkan berdepan dengan Cape Verde dalam perlawanan persahabatan antarabangsa Tier 1 pada 29 Mei ini sebagai persiapan semula aksi kelayakan Piala Asia 2026-2027. Penutup lebih sempurna yang diidamkan oleh peminat Liverpool tidak kesampaian apabila sekadar meraih keputusan seri 1-1 dengan Crystal Palace di Anfield malam tadi. Namun begitu, suasana di stadium tetap gamat apabila ribuan penyokong hadir menyaksikan penyerahan piala Liga Perdana Inggeris yang turut disertai bekas pengurus Jurgen Klopp dan mantan kapten Jordan Henderson. Liverpool dikejutkan dengan jaringan awal Ismail Sarr pada minit ke-9 manakala gol John Philip Mateta pada minit ke-31 dibatalkan kerana offside. Di babak kedua, The Reds terus menggadakan asakan walaupun kehilangan Ryan Gravenberg akibat dilayangkan kad merah pada minit ke-68. Muhammad Salah akhirnya menyelamatkan maruah pasukan dengan menjaringkan gol penyamaan pada minit ke-84 dalam asli terakhir musim ini sekaligus menutup kempen kejuaraan mereka. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok selasa 27 Mei 2025. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Jangan lepaskan konser eksklusif Symphony of Ungu pada 12 Julai 2025 di Dewan Plenary KRCC. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga serah RM288 di www.tiket2u.com.my. Sekian sahaja daripada saya, Umar Wahid. Assalamualaikum dan jumpa lagi.